Noel Vermilion. Congratulations! Challenge clear. Good luck. Challenge clear. Good luck. Good luck. もらいました! やりましたね! Challenge clear. Good luck. やっ!読めます! やりましたね! Challenge clear. Noel Vermilion. Muimina, Ragna the Blood Edge. Noel Vermilion. テイクをするなら排除しますよ。テイクをするなら排除しますよ。 Nice. Good luck. Great. Good luck. Nice. Great. Noel Vermilion. Ragna the Blood Edge. Noel Vermilion. Muimina,
Ragna the Blood Edge. NOEL Vermilion. NOEL Vermilion. Mission complete. NOEL Vermilion.
Good luck.
Good luck. Dakeru! Kenzu Kaku! Inferno Dakeru! Shine! Inferno Dakeru! Great! Good luck. Dakeru! Matateru ki? Kenzu Kaku! Inferno Dakeru! Great, good luck. インフェルノデボイド死ね。インフェルノデボイド死ね。Great!